Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innalhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi ajma'in. Kita pada muka surat 251. Masih lagi berkenaan dengan pasal keempat ya. Kisah kelahiran Nabi Ismail AS. So dia masih lagi cerita Nabi Ibrahim lah. Belum habis lagi kan. Nabi Ibrahim AS yang dikenal sebagai Abul Anbiya, bapa bagi segala Nabi lah. Segala Nabi, semua Nabi, Rasul alaihi wassalatu wassalam yang datang selepas Nabi Ibrahim itu adalah daripada keturunan Nabi Ibrahim AS. Sampailah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, ahli kitab ya, ahli kitab menuturkan. Jadi maknanya cerita ni diambil daripada dalam kitab Taurat ataupun kitab Injil lah. Okey, berkenaan dengan kisah ni, ahli kitab menuturkan, disebut ahli kitab ni maknanya Yahudi ataupun Nasrani lah. Yang maknanya memang kafir lah puak-puak ni kan. Disebut ahli kitab ni, mereka tidak beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu. Jadi ahli kitab zaman dulu dengan ahli kitab zaman sekarang ni sama je lah. Dia punya jahat, kufur dia sama aja lah. Gitu. Kecuali yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud yang dulu tu maksud yang di zaman Nabi Muhammad lah. Yang di zaman Nabi sallallahu. Yang sebelum zaman Nabi maknanya mereka yang tidak menyelewengkan tu tak termasuk lah. Jadi yang menyeleweng tu itulah dia yang jahatnya. Okey, Ibrahim memohon, Nabi Ibrahim alaihissalam memohon kepada Allah untuk diberi keturunan yang baik. Jadi ini mana sunnah lah. Sunnah Nabi Ibrahim AS kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya dikurniakan zuriat yang baik, zuriat yang salihin, zuriat yang salihat. Jadi kita berdoa. Kan? Allah Ta'ala akan makbulkan permintaan doa kita. Jangan kita kata, oh, anak aku tak baik, anak aku tak elok lah, anak aku perangai tak bagus lah. Tak. Kita, kan, contohnya kita baru dapat hidayah, kita baru dapat petunjuk. Setelah usia kita 50, 60 tahun, baru Allah Ta'ala buka jalan kita untuk mempelajari sunnah, memahami sunnah, untuk solat, untuk puasa. Kan? Sebahagian orang macam tu. Sebahagian orang dia, maknanya dia bukan dapat daripada awal. Kan? Dia dapat mungkin dalam umur 60 tahun, 70 tahun. Kan? Tak tentu. Jadi di usia yang macam tu kan, tu dia kata, oh, macam mana kami dah terlewat dapat sunnah ni, kami dah terlewat dapat petunjuk ni kan. Jadi jangan kita rasa macam ghalat, jangan kita rasa macam putus asa lah, kan? Okey, jadi kerana apa? Kerana cerita pasal hidayah dan petunjuk ni Allah Ta'ala sebut kan dalam Al-Quran, yang mana orang tu, kita ni dulu bukan semuanya baik daripada awal kan. Saya tunjuk ayat Al-Quran ni, ada yang dapat hidayah kita di hujung-hujung umur kan. Tak jumpa ayat tu. Tak apa, no problem. Okey, jadi nak ceritanya begitulah. Apa yang Allah Ta'ala sebut ya. Bahawa kita ni bukan semua daripada awal kita dapat petunjuk ya. Jadi itulah. Jadi kita nak cerita tadi tentang doa Nabi Ibrahim lah, kita sentiasa berdoa. Jangan kita berputus asa daripada berdoa supaya Allah Ta'ala kurniakan kepada kita keturunan, zuriat, anak-anak yang salihin dan salihat. Kita berdoa, jangan putus asa. Walaupun hari ni kita tengok dia macam, aku dah doa dah 2-3 bulan dah doa macam ni, tapi tengok macam tu je perangai dia, macam tu je akhlak dia, tak nak berubah pun. Tak. Teruskan. Mungkin dia akan berubah selepas kita mati. Kan? Mungkin dia akan jadi salih selepas kita dah tak ada di atas muka bumi. Dia akan mendoakan kita, dia akan berbuat baik untuk kita. Kan? Jadi anak yang berbakti pada ibu bapa dia. Tapi itu nak ceritanya, jangan kita berputus asa daripada berdoa kepada Allah Ta'ala. Sedangkan Nabi Ibrahim AS dia berdoa kan. Dia berdoa kan, dia umur dia 86 tahun baru dia dapat Nabi Ismail. Dahsyat kan. Jadi kita ni siapa kan. Jadi kita teruskan berdoa kan. Jadi bila kita tak berdoa tu yang jadi masalah tu. Ataupun bila kita berdoa, kita kata dah doa dah, tak dapat pun, kan? Jadi bila kata macam tu, maka Allah
tidak akan makbulkan doa kita, Allah tak akan terima lagi, ya kan? Tak akan terima doa kita, Allah berpaling dah, ya kan? Dah. Boleh kan? InsyaAllah. Jadi kita teruskan, jangan berputus asa lah. Ya? Sarah berkata kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, ini yang diambil daripada sumber ahli kitab, ya. Bukan Nabi SAW cerita kat sahabat-sahabat ni. Sungguh sebab saat Ibrahim dekat sini dan Allah menyampaikan khabar gembira terkait permintaan itu saat Ibrahim menetap di salah satu negeri Baitul Maqdis selama 20 tahun. Sarah berkata kepada Ibrahim, sungguh Rabb tidak memberikan aku anak. Silakan kau gauli budak milikku ini. Mudah-mudahan Allah memberiku seorang anak darinya. Maknanya Allah memberiku seorang anak darinya. Jadi budak tu maksudnya adalah Hajar lah, yang kisah kita baca tu kan, yang berlaku ketika Nabi Ibrahim dan Sarah pergi ke Mesir kan, yang jumpa dengan raja jahat tu kan. Akhirnya berlaku peristiwa tu, jadi maknanya sampailah raja tadi hadiahkan kepada Sarah Hajar, kan, seorang hamba Qibtiyah kan, Qibtiyah. Okey, setelah Sarah menghadiahkan Hajar kepada Ibrahim, Ibrahim menggaulinya. Dan setelah itu Hajar hamil. Saat Hajar hamil, kedudukannya kian tinggi di mata nyonya pemiliknya. Siapa dia? Sarah lah, pemilik dia. Dan membuat Sarah cemburu. Sarah mengutarakan hal itu kepada Ibrahim. Jadi sebenarnya Hajar telah dihadiahkan oleh Sarah kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Sarah mengutarakan hal itu kepada Ibrahim, lalu Ibrahim menyampaikan kepadanya, silakan kau perlakukan dia seperti yang kau mahu. Buatlah apa yang kau nak buat pada dia, kan? Hajar takut lalu melarikan diri dan singgah di salah satu mata air yang ada di sana. Satu malaikat kemudian berkata padanya, jangan takut, kerana Allah akan memberikan kebaikan melalui bayi yang kau kandung ini. Malaikat itu menyuruh Hajar agar kembali dan menyampaikan berita gembira kepadanya bahawa dia akan melahirkan seorang anak yang akan diberi nama Ismail. Ia nantinya akan menjadi seorang pemimpin, berkuasa dan dibela banyak orang. Dia akan menguasai seluruh negeri saudara-saudaranya. Hajar bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla atas berita gembira itu. Berita gembira ini sejatinya berlaku untuk anak Ismail, anak ni anak cucu dia lah, keturunan dia, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana beliau lah yang memimpin bangsa Arab dan sehingga bangsa Ajam menyatu juga, menguasai berbagai negeri di belahan timur dan barat. Allah memberikan ilmu yang bermanfaat, dan amal soleh kepada umat beliau. Jadi kita lah, kita lah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terakhir, yang terawal. Nahnul awwaluna al-akhirun. Seperti yang disebut dalam hadis, okey. Nahnu dalam hadis disebut sini kan, maaf. Okey, ni hadis dia. Nampak tak? Kan? Nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamati بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا وأوتيناه من بعدهم وهذا يومهم الذي فرض عليهم فاختلفوا فيه فهدانا الله له وهم لنا فيه تبع فاليهود غدا والنصارى بعد غد. Okey? Nampak tak hadis ni? Nahnu al-akhirun, kita adalah umat yang terakhir, ya, di atas muka bumi. As-sabiquna yaumal qiyamah, yang mana kita mendahului pada hari kiamat. Pada hari kiamat kita yang mendahului. Maksudnya akan masuk syurga awal, yang pertama umat Nabi Muhammad SAW lah. Kan? Yang mana mereka, yakni zahirnya mereka ahli kitab, diberikan kitab sebelum kita. Annahum utul kitaba min qablina. Zahirnya mereka telah diberikan Alkitab daripada sebelum kita. Taurat dan Injil kan. Dan utinahu, dan kita diberikan kitab Al-Quran min ba'dihim, selepas mereka. Wa hadha yawmuhum alladhi furida alaihim, maka hari inilah yang difardukan ke atas mereka. Fakhtalafu fihi, maka mereka berselisih padanya. Ya. Fahadana Allahu lahu, maka Allah Taala berikan petunjuk kepada kita baginya. Ya. Kitab itu fahum lana fihi tabi'un,
dan mereka adalah mengikuti bagi kita. Kita maksud yang mula masuk syurga, kan, Yahudi esok, Nasrani lusa. Kan? Ini hadis dalam Sahih Muslim, dalam Sahih Al-Bukhari. Okey. Nampak tak? Ni. Ini hadis dalam Sahih Muslim. Nahnu al-akhirun al-awwaluna yawm al-qiyamah. Kita adalah yang terakhir dan terawal pada hari kiamat. Wa nahnu awwalu man yadkhulul jannata. Kita adalah yang pertama masuk syurga. Ya kan? Baida annahum, yang mana mereka diberi kitab sebelum kita dan kita diberi kitab selepas mereka. Lalu mereka berselisih. Allah Ta'ala beri kepada kita petunjuk pada apa yang mereka selisihkan daripada kebenaran. Maka hari ini, hari yang mereka berselisih padanya, maka Allah telah beri petunjuk kepada kita. Kata Nabi SAW, hari Jumaat. Al-yawmu lana, hari ini untuk kita Jumaat hari ini kan. Okey, nampak tak? Al-yawmu lana, Jumaat untuk kita hari ini. Ghadan, hari Sabtu untuk Yahudi. Dan hari Ahad untuk orang Nasrani. Jadi kita dulu. Maknanya kelebihan kita diberi kepada kita hari Jumaat. Maka kita mendahului lah Jumaat, Sabtu dan Ahad. So tak ada. Baik. Kita kembali kepada skrin kita. Sesuatu yang belum pernah diberikan kepada satu umat pun sebelumnya. Keistimewaan itu tidak lain kerana kemuliaan Rasul umat ini di atas seluruh Rasul. Berkah risalah, kitab, agama yang sempurna. Agama sempurna yang beliau sampaikan. Dan beliau diutus untuk seluruh penduduk bumi. Saat kembali Hajar melahirkan Ismail. Ya? Para ahli sejarah menyebutkan Hajar melahirkan Ismail saat Ibrahim berusia 86 tahun. Ini disebut oleh ahli tarikh. Tepat 3 tahun sebelum kelahiran Ishaq alaihissalam. Setelah Ismail lahir alaihissalam, Allah menurunkan wahyu kepada Ibrahim berisi berita gembira kelahiran Ishaq daripada Sarah. Maknanya dah umur 86 tahun lahir Nabi Ismail. Berapa tahun? Mana 86, 89 tahun lahir pula Nabi Ishaq. Oi, bukan begitu. Ibrahim langsung tersungkur sujud. Allah berfirman padanya, aku telah mengabulkan permintaanmu terkait Ismail. Aku memberkahinya, aku akan memperbanyak keturunannya dan dia akan memiliki 12 orang besar. Dan aku akan menjadikannya seorang pemimpin suku bangsa yang besar. Dan bangsa Arab. Berita gembira ini juga berlaku untuk umat besar ini. 12 orang besar yang dimaksud adalah 12 khalifah yang mendapat petunjuk. Seperti yang disampaikan dalam hadis Abu Malik bin Umair daripada Jabir bin Samurah daripada Nabi SAW bersabda, kelak akan muncul 12 amir. Setelah itu beliau mengucapkan kata-kata yang tidak aku fahami. Aku kemudian bertanya kepada ayahku apa yang beliau katakan. Ayahku menjelaskan mereka semua berasal dari Quraisy. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim dalam kitab Sahihain. Baik, riwayat lain menyebutkan urusan agama ini akan tetap tegak. Riwayat lain kuat hingga ada 12 khalifah. Mereka semua berasal daripada kaum Quraisy. 12 orang khalifah. Kita contoh balik. Kita contoh baliklah. 4 di antara khalifah tersebut adalah Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali. Begitu juga Umar bin Abdul Aziz. Kan? Radhiyallahu anhum. Termasuk sebahagian Bani Abbas. Intinya 12 khalifah tersebut tidak mesti berturut-turut, tapi mereka pasti ada. 12 imam di sini maksudnya bukan seperti para imam yang diyakini kalangan Syiah Rafidah. Kan Syiah Rafidah, Syiah Isna Asyariah. Ya, Syiah imam 12. Kan? Kan Syiah imam 12 Syiah ni lah, Syiah dekat Iran, Syiah imam yang sekarang ni lah. Rafidah ni kan. Yang mereka ni adalah satu agama baru. Syiah ni mereka ni bukan daripada Islam, mereka agama baru. Walaupun mereka declare, mereka kata Allah Ta'ala mereka Tuhan kita, Allah, Rasul kita Rasulullah. Tetapi mereka tidak menerima Al-Quran yang ada pada kita. Quran yang ada pada kita maknanya mereka kata tak lengkap. Ada surah-surah yang tak disebut dalam Al-Quran, iaitu di antaranya surah Al-Wilayah, surah kepimpinan Ali radhiyallahu anhu. Dan berkata surah Al-Wilayah ni disembunyikan oleh Jibril. Jibril tak beritahu kepada Rasulullah SAW. Kan? Jadi maknanya
Sebab tu Syiah ni mereka cukup marah dekat Jibril dan mereka cukup marah dekat Abu Bakar dan Umar. Kan? Mereka marah dekat Jibril, marah dekat Umar dan Abu Bakar. Sebab tu mereka dalam solat, mereka kalau bagi salam macam mana? Kan? Mereka bagi salam dan laknat ke atas dua berhala Quraisy. Mula-mula mereka laknat ke atas Jibril. Na'udzubillah. Yang kedua mereka belah, ni belah salam mereka belah kiri pula. Mereka laknat ke atas dua berhala Quraisy yang mereka kata itu Abu Bakar dan Umar. Syiah tadi. Agama mereka agama kebencian. Agama Syiah adalah agama kebencian. Kan? Dan maknanya Quran yang ada pada ahli sunnah tidak lengkap. Habis itu kenapa mereka pun baca Quran yang sama dengan Quran kita juga? Mereka kata sementara belum keluar Mushaf Fatimah belum keluar yang dibawa oleh Mahdi, kan? Jadi maknanya kita pakai dulu Quran yang ada ni. Quran yang ada pada ahli sunnah ni. Tapi maknanya kita dia tak i'tiqad bahawa Quran itu Quran yang betul sepenuhnya lah. Kan? Tapi dia kata kalau Quran yang sebenar ada surah-surah yang telah dihazaf. Itu akan dibawa oleh Mahdi nantilah. Mahdi dia apa lah maksudnya? Mahdi yang dia tunggu dekat Sirdab tu. Sirdab tu maknanya kan satu lubang kan yang satu gua lah masuk itu dalam tu kan, masuk gua tu tak ada apa pun. Dia kata Mahdi akan keluar belah situ lah kan. Mahdi akan keluar belah gua tu. Mahdi dia, yang depa anggap lah kan, cerita Khuzah Balat depa, cerita Karut depa ni buat Syiah ni. Tapi tu agama depa ni agama yang penuh dengan kebencian, agama penuh dengan pendustaan, pembohongan, ya kan? Syiah tadi. Tapi yang peliknya, tak tahulah, mungkin ada yang pelik bersama dengan saya. Ada di antara orang yang berilmu, terutama di Malaysia lah, yang kita nampak dia orang berilmu, dia begitu nak defend Syiah. Ya kan? Syiah. Bahkan dia selalu pergi Iran pun. Pergi Iran. Kan? Jumpa dengan pembesar Iran tu kan. Syiah. Bila tanya dia tentang Syiah, dia kata Syiah ni banyak mazhab. Bukan semua tak betul. Dia akan pusing kutu. Ini salah seorang daripada orang kata dia ni ahli ilmu lah. Kalau orang kenal dia, kenal lah. Kan? Tapi itulah. Apa yang kita nak katakan, tak tahulah, mungkin dia ni pun Syiah juga. Wallahu ta'ala alam. Cuba bayangkan. Kita cuba bayangkan. Bagaimana kita ni boleh berbaik, boleh bersenyum, boleh berbaik sangka dengan manusia, dengan orang yang boleh memaki Aisyah radhiyallahu anha, yang tuduh Aisyah ni sebagai pelacur wal-'iyadzubillah, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Yang memaki hamun Abu Bakar As-Siddiq, lelaki terbaik selepas para anbiya, yang memaki hamun Umar, kan? Yang memuji-muji Abu Lu'lu' Fairuz yang membunuh Umar. Dia puji membunuh Umar ni, ya kan? Sehingga dia buat haflah untuk dia. Syiah ni, dia bagaimana boleh nak berbaik sangka dengan orang manusia yang macam ni? Jadi bagi saya, orang yang baik sangka dengan orang macam ni, orang tu pun termasuk di kalangan mereka jugalah, cuma dia bertaqiyah lah kot, kan? Ini ada orang yang terkemuka di Malaysia kita macam tu, dipandang sebagai orang berilmu, tapi dia sesat dalam bab ni. Dia tak boleh nak kata Syiah tu sesat. Syiah tu bukan Islam. Syiah bukan Islam. Syiah mana? Syiah di Iran tu lah, kan? Sebab tu ulama ahli sunnah mengkafirkan Khomeini, kafirkan Khomeini. Kenapa? Kerana dia ni statement dia statement yang mengeluarkan daripada Islam, dan ulama tidak melihat bahawa dia ni rujuk balik kepada Islam selepas dia sebelum dia mati. Dia tak rujuk balik, kan? Maknanya kan apa statement tentang Al-Quran, tentang para sahabat. Dan mereka dakwa kemaksuman terhadap imam ni apa? Dan imam ni adalah maksum. Ini prinsip yang menyalahi prinsip ahli sunnah wal jamaah. Jadi berhati-hati dengan Syiah. Betul. Syiah sesat kan, memang betul, kan? Dan depa ni kita kena tahu bukan mazhab, bukan cabang daripada Islam, ya. Depa ni agama baru. Kan? Agama yang menuhankan Husin. Kan, kalau nak tengok YouTube kan, kalau saya buka sini kan,
Syiah kan, maknanya kan 10 Muharram kan kita tahu, semua kita tahu kan, YouTube banyak sebut macam mana depa pukul seksa badan depa kan. Tengok Syiah sendiri menyeksa badan dia, Allah Taala balas dekat depa secara tak langsung. Depa seksa diri depa sendiri kerana apa? Kerana depa mencaci Aisyah. Allah balas depa ni dunia lagi, depa pukul badan depa, pukul badan depa, pukul badan depa sebab darah-darah kan. Kalau kita boleh tengok macam itulah kan, tu cerita dah. Jadi saya rasa semua pernah tengok kot. Ada puan yang tadi dia kata pengalaman dia, kan, ni pengalaman puan Nurhaliza Kamrul Zaman. Okey, ada sesuatu tengok ni mesej dia. Suara tak jelas ya. Saya baru baca mesej ni. Suara tak berapa jelas. Mana saya nak tengok? Suara kan, katakan saya slowkan. Katakan saya dah slowkan suara kot, tak terkaitan kan. Okey. Okey, pengalaman orang Islam ni untuk Puan Nurhaliza ni pernah ikut Syiah ke? Pernah ke? Betul lah. Kak pernah ikut Syiah sebelum ni? Ustaz, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bukan ikut Syiah, tapi saya macam mana nak cakap ya, lah sebab kita kalau pada saya lah, macam saya orang kata mencari pasal ilmu agama. Lepas tu bila dia macam terpengaruh, bukan terpengaruh apa pun, saya boleh nampak lah, alhamdulillah Allah bagi saya hidayah. Sebab benda tu larilah bila saya sebab saya komen, sebab saya seorang yang selalu komen lah dengan dia orang. Saya kata kenapa selawat tu lain, saya kata macam tu. So dia orang ketawakan saya. Lepas tu solat duha pun dia orang ketawa. Bila saya nak pergi mana, saya nak solat duha dulu apa kan. Dia orang saya berkawan dengan ketua dia sekali, Ustaz. Memang kawan baik lah. Lepas tu tak sangka dia tu Syiah. Ya Allah, tak tahu lah. Lama dah cerita tu. Sampai hari ni dia Syiahnya? Masih lagi. Saya lepas tu start pada tu saya jauhkan diri saya dengan anak-anak. Dia start buka sekolah agama semua, Ustaz. Dia orang masuk dalam macam ni lah, tahfiz. Dia orang ada, dia orang punya kelas tahfiz, dia orang sekolah tahfiz, dia orang semua ada lengkap. Memang kalau ikutkan memang orang tak cam lah. Sebab dia di Selangor ni. Orang Selangor lagi. Masih di Selangor. Kat Gombak lah, especially dia punya tempat kat Gombak. Lepas tu dia selalu mainkan mimpi-mimpi. Saya memang tak gemar lah mimpi-mimpi tu, sebab pada saya bukan tahap kita nak mimpi-mimpi yang tinggi-tinggi kan. Tu mimpi tu memang dah lari lah, saya kata. Tak adalah, saya tak pandai, Ustaz. Tak maaf cakap, saya bukan pandai agama, tapi bila kita tengok tu, sebab mak kita dah ajar yang asas, dan saya pun sendiri pun tak tahu apa itu Wahabi apa. Sebab saya tak tahu. Saya fikir mak kata pegang pada Al-Quran dan hadis, as-sunnah. Itu je. Saya tak fikir lain lah. Jadi bila saya dah tua-tua tu, bila tak adalah tua sangat masa tu, dalam peringkat umur 30-an juga saya lah, 40 lebih macam tu lah. Dah lama dah, tapi saya tak ikut apa-apa sebab saya jual kuih dengan dia, datang tengok, duduk, macam tu lah. Lepas tu anak saya ada tuition bahasa Inggeris, dia orang ada buka tuition. So hati-hatilah, kadang-kadang dia akan tarik sikit-sikit. Dia ada kitab, Ustaz, dia ada 4 kitab. Ya, tahu. Dia ada baca 12, dia ada 12 imam lah, 12 imam. Imam 12 pula ni. Imam 12 pula. Sebab saya tengok ni imam apa ni macam. Lepas itulah cerita dia, sedikit sebanyak lah. Tak nak ingat lagi, dah cukup lah. Okey. Terima kasih. Terima kasih kerana Puan Nurhaliza dia kongsi pada kita pengalaman dia, maklumat dia begitu. Jadi apa yang saya nak kaitkan di sini adalah kisah tentang 12 khalifah yang disebut adalah hadis yang sahih. Dia pun refer dekat hadis sahih tu, cuma hadis tu tidak menyebut nama-nama tu. Di situlah dia ambil, di situlah ada di sini kan. Kalau di sini di sini saya dah cek tadi berkenaan dengan hadis berkenaan 12 orang khalifah ni kan. Ini ulama dia memberikan berbagai tafsiran tentang 12 orang khalifah tadi kan. Dan macam-macam lah ulama sebut sini. Cumanya Ibn Katsir rahimahullah ta'ala dia sebut di sini secara ringkas. Jadi kalau kita nak baca ni panjang ni, ya kan? Maknanya riwayat tu memang sahih. Maknanya semua imam 12 tu daripada Quraisy, kaum Quraisy lah. Jadi maknanya Syiah pun kata macam tu juga. Tapi dia tentukan yang nombor 1 gini, kedua gini kan. Tengok
Tengok ni. Syiah Mutaqaddimin. Okey, Syiah yang mula pun depa tak pernah sebut, tak pernah timbulkan pun ni yang apa nama tentang apa nama imam yang 12 ni. Kan? Sebab tu Syiah ni depa berpecah kepada banyak puak lah. Kan? Ada di antara Syiah yang kata Ali saja imam kan. Syiah Sabaiyah. Abdullah bin Sabah yang pengasas ni. Kan? Baik, tak apalah. Teruskan bacaan pada buku kita ni. Terima kasih dah jelas di sinilah. Secara ringkasnya kita fahamlah. Okey. Maksudnya kita apa terima kasih kata di dalam perenggan yang di bawah sekali tu. Muka surat 252 tu. Okey, 12 imam di sini maksudnya bukan seperti para imam yang diyakini di kalangan Rafidah. Okey, Syiah Rafidah ni apa makna Syiah Rafidah? Syiah Rafidah ni Syiah yang menolak kepimpinan Ali bin Zainal Abidin macam itulah. Ya kan? Bila dia minta Ali Zainal Abidin bila dia minta Ali ni untuk kafirkan Abu Bakar dan Umar, dia kata mana siapa nak kafirkan dua orang sahabat Nabi? Ya kan? Ya kan? Dia tak terima lah. Dia rafadu. Bila dia tak menerima untuk kafirkan Abu Bakar dan Umar, maka dia tolak dia, rafadu. Maka terkenallah mereka dengan Syiah Rafidah, Syiah yang menolak. Gitu. Tu dia ringkasan dia lah. Ya, jadi Syiah Iran sekarang Syiah Rafidah lah. Yang menurut mereka dimulai dari Ali bin Abi Talib. Dan yang terakhir adalah imam yang mereka nantikan dan masih tersembunyi di terowongan Samira. Ini kan, cuba tengok. Footnote bawah tu, sebuah kota terletak di antara Baghdad dan Tikrit. Terletak di sebelah timur Tigris dan kota ini sudah kosong, tak berpenghuni. Ini dalam kitab Mu'jam Al-Buldan. Okey. Jadi maknanya dia berkata imam yang mereka nantikan sedang bersembunyi, tak keluar lagi. Di terowongan Samira. Dalam gua. Terowongan ni dalam gua. Ya. Yang ni Muhammad bin Hasan Al-Askari. Itu dah apa nama? Ni. Muka surat ni bawah tu, footnote bawah tu, cuba tengok. Muhammad bin Hasan Al-Askari bin Ali Al-Hadi Al-Alawi Al-Husaini meninggal dunia tahun 2265 Hijriah. Maknanya. Kata mereka, mereka ini sama sekali tidak membawa guna selain Ali dan anaknya Hasan bin Ali saat menghentikan peperangan, menyerahkan kuasa kepada Muawiyah memadamkan api fitnah. Hingga peperangan di antara sama kaum muslim bisa dihentikan. Selain keduanya, mereka hanya rakyat jelata yang sama sekali bukan pemimpin dalam urusan apapun juga. Terkait keyakinan bahawa imam yang mereka nantikan masih bersembunyi di terowongan Samira, iaitu murni halusinasi, kata-kata melantun. Tidak. Maknanya ini semua cerita-cerita khayalan ni lah. Cerita-cerita khayalan ni yang tak ada dalil, tak ada apa. Kan? Dia tunggu benda yang mustahil lah, benda yang mampu. Tunggu di situ. Tentang apa nama Al-Mahdi keluar Dajjal tu, itulah dia Mahdi dia bawa. Kan? Tapi itulah dia hakikatnya. Kita nak tahu bahawa hadis disebut tentang Dajjal akan keluar di sebelah Asbahan. Dia akan terbit keluar daripada Asbahan dan diikuti oleh 70,000 Yahudi Asbahan. Kan? Maknanya Iran lah. Jadi mana di situ nampaknya puan Syiah ni pun akan ikut Dajjal jugalah. Kan? Kerana mereka pun asal agama mereka adalah agama pembohongan. Gitu. Baik, seterusnya kita lihat pula api kecemburuan Sarah semakin besar lah. Gitu. Kembali kita cerita balik tadi kan. Saat Hajar melahirkan Ismail, kecemburuannya semakin terbakar, meminta Ibrahim agar membawanya pergi. Supaya Sarah tidak lagi melihat wajahnya. Ibrahim akhirnya membawa Hajar pergi bersama anaknya. Lalu ditempatkan di sebuah lembah yang saat ini adalah Mekah lah. Kan? Lembah. Menurut salah satu sumber, Ismail saat itu masih disusui. Masih menyusu lah. Kan? Saat Ibrahim meninggalkan keduanya di sana dan beranjak pergi, Hajar menghampirinya dan menarik bajunya. Ia berkata, Ibrahim, nak pergi ke mana engkau? Dan meninggalkan kami di sini tanpa perbekalan untuk mencukupi keperluan kami? Ibrahim AS tidak menyahut, dia tak jawab apa-apa, dia diam je.
Namun kerana Hajar terus mendesak, bertanya tanpa diberi jawapan, Hajar akhirnya bertanya, Allahkah yang menyuruhmu untuk melakukan hal ini? Ya, jawab Ibrahim. Ibrahim jawab sepatah, ya. Kan? Hajar akhirnya mengatakan, kalau begitu Allah tidak akan mensia-siakan kami. Allah tidak akan menelantarkan kami. Syekh Abu Muhammad bin Abu Zaid menuturkan dalam An-Nawadir, Sarah marah terhadap Hajar hingga bersumpah akan memotong 3 bahagian tubuhnya. Dia akan kerat. Dia sumpah dia akan kerat 3 Hajar ni pun. Cemburu sungguh. Kepada ikut awal-awal dia yang bagi kan. Ibrahim kemudian menyuruh Sarah untuk menindik kedua telinga Hajar. Dan menyunatnya hingga sumpahnya terbayar. Ini semua sebut dalam cerita kitab, ahli kitab lah ni. Okey. Syekh ni semua diambil daripada cerita sana lah. Syekh Abu Muhammad bin Abu Zaid kan disebut dalam Nawadir dia. Dan semua cerita-cerita kalau tak ada sumber daripada hadis maka dia ambil daripada kisah Israeliat lah. Suhaili, seorang ulama tarikh jugalah, menyatakan Hajar adalah wanita pertama yang disunat, wanita yang ditindik, dan wanita pertama yang memanjangkan bahagian belakang baju bagi Hajar. Baik. Pasal kelima, kisah perjalanan Ibrahim AS ke Mekah dan pembangunan Kaabah. Imam Al-Bukhari menuturkan Abdullah bin Muhammad, ia adalah Abu Bakar bin Abu Shaybah, mengatakan Abdul Razak bercerita kepada kami, Ma'mar bercerita kepada kami daripada Ayub As-Sakhtiyani, dan Kathir bin Muttalib bin Abu Wada'ah. Salah satu di antara keduanya menambahkan satu nama lain dari Sa'id bin Jubair rahimahullah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia menuturkan, wanita pertama yang mengenakan ikat pinggang memanjang adalah ibu Ismail. Ia mengenakan ikat pinggang semacam itu untuk menghapus jejak bagi Sarah. Okay? Jadi bila berjalan di padang pasir, jalan di ni kan, tapak kita akan dilihat. Jadi dia buat macam mana? Dia fikir macam mana? Dia ikat kain di pinggang dia bagi lambuh. Bila dia berjalan, kain tu akan padam tapak kaki dia lah. Padam. Jadi tak diketemui lah. Cari tak jumpa. Baik. Ibrahim kemudian pergi bersama Hajar dan anak-anak yang masih disusui. Lalu keduanya ditempatkan di dekat Baitullah. Di dekat sebuah pohon besar, tepat di atas sumur Zamzam. Perigi Zamzam sekarang ni. Di situ. Kan? Di situlah apa nama Hajar letak Nabi Ismail alaihissalam tu. Okey. Itu adalah pokok lah. Asalnya ada sebuah pokok besar di situ, pokok tempat berteduh. Okey. Di dataran atas masjid. Saat itu Mekah tidak dihuni seorang pun. Siapa pun tak duduk di situ. Lembah batu kan. Lembah batu. Juga tidak ada air di sana. Ibrahim menempatkan Hajar dan Ismail di sana dengan membekali sebuah ransil. Ransil ni karung lah. Bekas. Berisi kurma dan geriba air. Geriba air ni macam botol air macam itulah, bekas air. Okay? Kantung air. Ibrahim meninggalkan Hajar dan Ismail. Setelah itu Ibrahim pergi dan ibu Ismail membuntuti lalu berkata, hai Ibrahim, nak ke mana kau pergi dan meninggalkan kami di lembah tanpa teman atau apapun di sini? Hajar mengucapkannya hingga beberapa kali, namun Ibrahim tidak juga menoleh. Akhirnya Hajar bertanya, Allahkah yang menyuruhmu untuk melakukan hal ini? Ya, jawab Ibrahim. Hajar akhirnya mengatakan, kalau begitu dia tidak akan melantarkan kami, dia tidak akan mensia-siakan kami. Hajar kemudian kembali. Kan, tunggu buah pokok tadi lah. Ibrahim terus pergi. Kemudian setelah tiba di Bukit Thaniyah, tempat di mana Hajar dan Ismail sudah tidak melihatnya, Ibrahim memanjatkan doa berikut dengan mengangkat kedua tangannya. Doa surah Ibrahim. Itu cuma dalam surah Ibrahim ayat 38. Itu boleh buka lah. Okay. Surah Ibrahim. Ayat, sekejap. Dia kata sini. Rabbana inni askantu zurriyati biwadin ghairi zi zar'in. Dia kata surah Ibrahim ayat 38. Tapi tak sama pun ni, bukan surah Ibrahim ni, surah Sa'd. Okey, inni
askantu zurriyati biwadin ghairi zi zar'in biwadin. Ini surah Ibrahim sampai ayat 37. Ayat 37. Dia sebut ayat 38. So tak jumpa kita kan? Okey, 37 tengok. Oh, 37. Ni. Ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram. عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Rabbana Tuhanku, Tuhan kami, sungguhnya aku tinggalkan zuriat aku min dzurriyyati, daripada zuriatku biwadin, di satu lembah ghairi zi zar'in, yang tidak bertumbuhan, yang tidak ada tanam-tanaman, tidak ada tumbuhan, inda baitikal muharram, di sisi ataupun di dekat rumahmu yang suci. Ya. Rabbana Tuhan kami, liyuqimus salata, supaya mereka mendirikan salat, faj'al, maka jadikanlah afidatan minan nas, hati-hati manusia, tahwi ilaihim, bahasa cenderung kepada mereka, hendak mendekati mereka, warzuqhum minas samarati, dan berilah rezeki kepada mereka daripada buah-buahan, la'allahum yashkurun, semoga mereka semua bersyukur. Ya. Jadi doa Nabi Ibrahim makbul. Kan saya teringat kalau kita pergi buat haji atau umrah lah, kalau kita pergi Arafah kan, kita buat haji pergi Arafah kan, bukan ada pokok-pokok pisang di situ. Pisang pun tak ada, anggur pun tak ada, apple pun tak ada, pokok limau pun tak ada, pokok limau pun tak ada. Yang adanya pokok Soekarno. Dia pun saya tanya pokok Soekarno, pokok Soekarno kan yang pokok yang banyak dibuat tanam dekat Arafah tu kan, pokok apa, pokok daun bambu apakah. Apa panggil pokok Soekarno, katanya bahawa Soekarno yang bawa daripada Indonesia baik ke di situ, tanam di situ, dia ambil dari Indonesia, tanyalah, wallahu alam. Jadi nak tahu ada pokok tak ada, buah-buah dah, nak makan pisang dia bertolak, ada kata ada orang tolak kereta surung tu kan, jual pisang, jual apple kan, ni maknanya macam-macam buah ada di sana, pokok kita tak nampak pun. Ini makbulnya doa Nabi Ibrahim alaihissalam kan. Macam-macam di Mekah ni, macam-macam benda ada kan. Sampai makcik-makcik kita pergi Mekah ni beli setrika dekat sana, padahal setrika tu made in China kan. Beli setrika balik daripada Mekah. Itu cerita dia. Sejadah pun sejadah kan, Turki punya, China punya, Pakistan punya gitu. Wahai Tuhan kami, agar mereka mendirikan solat, maka jadikanlah hati sebagian manusia cenderung kepada mereka, dan beri rezekilah mereka berbuahan, mudah-mudahan mereka bersyukur. Okay. Hajar kemudian menyusui Ismail alaihissalam dan meminum air yang diberikan Ibrahim. Setelah persediaan air habis, Hajar kehausan. Seperti itu juga anaknya. Hajar kemudian menatap anaknya yang tengah berbaring. Akhirnya pergi. Kerana tidak tega, tidak sanggup melihat anaknya. Dia melihat bukit paling dekat. Di sekitarnya ada bukit Safa. Kan? Ini maknanya Allah Ta'ala jadikannya sebagai masyair. Masyair tadi syiar dalam ibadat umrah ataupun haji, kita kena sa'i Safa dan Marwah sebagaimana pernah dilakukan oleh Hajar alaihissalam. Hajar. Lalu jadi dia kemudian berdiri di puncak bukit Safa dan melihat ke sana kemari apakah ada seseorang, namun ia tidak melihat siapa pun. Ia kemudian turun daripada bukit Safa, telah tiba di perut lembah. Dia melipat pakaian hingga sebatas lengan, kemudian berlari-lari kecil layaknya orang yang sudah keletihan. Setelah melalui lembah tersebut, ia menghampiri bukit Marwah lalu berdiri di puncaknya. Di sana ia melihat apakah ada seseorang, namun ia tidak melihat siapa pun. Hajar melakukan hal itu sebanyak 7 kali. Ya, sebab tu kita ni kan bila nak sa'i, so kita baca apa?
Inna as-safa wal marwata min sya'airillah faman hajja aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima, kan? Gitu. Jadi disebut Safa dan Marwah 7 kali, kan? Dari Safa, Marwah sekali, balik ke Safa 2 kali, Marwah pula 3 kali, Safa pula 4 kali, Marwah sekali 5 kali, Safa 6 kali, sampai ke Marwah 7 kali lah. Gitu. Baik. Namun Ibn Abbas mengatakan Nabi SAW menyampaikan itulah sa'i orang-orang di antara Safa dan Marwah. Safa dan Marwah. Marwah lah. Baik. Lihat pula kisah air Zam-Zam. Saya berada di atas bukit Marwah. Hajar mendengar suara, ia pun berkatalah hati, diamlah. Sesaat kemudian Hajar mendengar suara yang sama. Hajar pun berkata, kami mendengar suaramu, jika kau bisa tolonglah kami. Ternyata di hadapannya ada satu malaikat di tempat Zam-Zam berada. Malaikat itu lantas menghentakkan tumit atau sayapnya hingga memancar air. Jadi maknanya disebut dalam Sahih Al-Bukhari, kan. Yang menggali pergi Zam-Zam itu adalah Jibril alaihissalam lah. Bercucuk dengan sayap dia, kan. Hingga terpancar air Zam-Zam. Jibril. Bukan yang kita biasa baca tentang sejarah kisah tu bahawa Nabi Ismail dihentak kaki dia terpancar. Daripada hentakkan kaki dia tu mata air Zam-Zam. Ya, kita baca dalam buku-buku sirah dulu, kan. Tapi hakikatnya adalah hadis Sahih Al-Bukhari menyebut bahawa Jibril alaihissalam dia yang gerudi. Dia yang menggerudi mata air tadilah. Okey, dengan sayap dia. Hingga air memancar. Hajar kemudian mengumpulkan air itu dengan tangannya dan memasukkan air ke dalam geribah itulah. Air itu memancar deras setelah dicedok Hajar. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, semoga Allah merahmati ibu Ismail. Andai dia membiarkan air Zam-Zam itu, atau beliau bersabda, andai ia tidak mencedok air Zam-Zam, saya akan mengalir ke seluruh permukaan bumi. Kalau dibiar macam tu terpancar tu, kan, dia akan mengalir merata. Ia pun minum dan menyusui Ismail kecil. Okay? Jangan takut malaikat. Kemudian malaikat itu berkata padanya, jangan takut terlantar, kerana di sini Allah akan berdiri rumah Allah yang dibangun. Bocah ini, baby inilah, dan ayahnya, Allah tidak akan melantarkan keluarganya. Ya, keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam. Pada mulanya Kaabah berada di ketinggian seperti bukit. Ya, kemudian banjir besar melanda hingga menghikis belah kiri dan kanannya. Kondisi Hajar tetap bertahan seperti itu sehingga sekawanan daripada Jurhum atau keluarga daripada kabilah Jurhum, bangsa Jurhum yang melalui jalan Kada. Kada jalan, maksudnya jalan antara dekat dengan Mekah lah. Mereka singgah di kawasan bawah Mekah. Kan, pok kabilah Jurhum ni, kan, orang Arab lalu berpindah randah, kan. Hidup nomad ni, kan. Jadi macam mana mereka nak cari kawasan-kawasan tu ada air tu ataupun tak ada air? Dia akan lihat ke atas, ke langit, tengok ada burung kalau berpusing-pusing di situ, mana kawasan tu kawasan yang ada air lah. Okey. Jadi mereka melihat seekor burung terbang berputar-putar. Mereka berkata, sungguh burung itu berputar mengelilingi air. Tapi setahu kita di lembah ini tak ada air. Mereka akhirnya mengutus perwakilan. Mereka menemukan air. Setelah itu para utusan itu kembali untuk memberitahukan keberadaan air. Setelah semuanya berdatangan, saat itu Hajar berada di dekat air. Mereka berkata, apakah engkau mengizinkan kami untuk singgah di tempatmu? Ya, tapi kalian tidak memiliki hak atas air ini, kata Hajar. Baik, kata mereka. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, hal tersebut membuat ibu Ismail senang. Ia senang ada temannya. Ramai, kan. Dia orang dah berkampung di situ lah. Mereka singgah dan mengirim utusan untuk menemui keluarga. Akhirnya semua tinggal bersama-sama di sini, di sana hingga beranak pinak. Sampailah Nabi Ismail berkahwin dengan puteri daripada kabilah Jurhum ni, kan. Mereka ni adalah daripada bangsa Arab lah. Jadi Nabi Ismail ni bukan daripada bangsa Arab. Nabi Ibrahim bukan daripada bangsa Arab. Jadi akhirnya Nabi Ismail jadi musta'rab lah. Musta'rab ni orang yang dia mana dah lama duduk di situ sehingga dia termasuk di kalangan bangsa Arab. Jadi orang Arab. Begitu.
Pernikahan Ismail dan wafatnya ibunda Hajar. Ismail pun tumbuh remaja dan belajar bahasa Arab dari mereka. Mereka kagum pada Ismail setelah tumbuh besar. Setelah dewasa, mereka menikahkan Ismail dengan seorang wanita di antara mereka. Ibu Ismail meninggal dunia. Kemudian Ibrahim datang setelah Ismail menikah. Ya, lama kan. Nabi Ibrahim kenapa tak datang lama? Kerana itu dia hanya menunggu perintah Nabi alaihi wassalatu wassalam. Macam tu dia bawa. Nak buat apa pun dia pun nak tunggu perintah Allah Taala. Kalau Allah tak perintah dia tak buat apa-apa lah. Jadi kenapa lama baru tak datang ni? Kenapa ni? Tak tanya kenapa lah, sebab semuanya berlaku di atas perintah dan arahan Allah. Bila Allah macam arah macam ni, Allah arah macam tu lah. Kan? Jadi bila Allah arah datanglah. Jadi Ibrahim AS datang setelah Ismail menikah. Ibrahim melihat-lihat barang peninggalannya tetapi tidak melihat Ismail. Ibrahim bertanya kepada isteri Ismail, ia menjawab, ia sedang pergi mencari nafkah untuk kami. Setelah itu Ibrahim menanyakan tentang kehidupan dan kondisi mereka. Isteri Ismail menjawab, kami ini manusia biasa, kami menghadapi kesempitan dan kesulitan. Dia mengeluh di hadapan Ibrahim. Ibrahim kemudian mengatakan, setelah suamimu pulang nanti, sampaikan salamku padanya dan katakan padanya agar mengubah ambang pintu rumahnya, bendul pintu rumahnya dia kena ubah. Oh, ini bahasa kiasan. Tak faham lah. Setelah Ismail pulang, ia sepertinya melihat sesuatu lalu bertanya, apa tadi, ada tamu yang datang? Isterinya menjawab, ya, tadi ada orang tua datang kemari, cirinya begini dan begitu. Dia menanyakanmu padaku, aku pun memberitahukanmu padanya. Setelah itu dia bertanya kepadaku tentang kehidupan kami. Aku berkata padanya bahawa aku berada dalam kesulitan. Ismail bertanya, apa dia meninggalkan suatu pesan padamu? Isteri berkata, ya, dia memintaku untuk menyampaikan salam padamu dan menyuruhmu untuk mengubah ambang pintu rumah, bendul pintu rumah. Ismail kemudian berkata, dia itu ayahku dan beliau menyuruhku untuk menceraikanmu, pulanglah ke keluargamu. Itu dia. Ismail menceraikan isterinya lalu menikah dengan wanita lain. Nampak tak? Benar selang beberapa, ini kita pernah baca ni, kita semua dah pernah baca kisah ni kan, ni dah kita lalu kita baca je lah. Okey, selang beberapa waktu Ibrahim tidak kunjung datang. Namun saat datang Ibrahim tidak bertemu Ismail. Mari pula. Dah lama-lama tu mari pula, tak jumpa pula Nabi anak dia. Ibrahim masuk menemui isteri Ismail lalu menanyakan Ismail padanya. Isterinya menjawab, ia sedang pergi mencari nafkah untuk kami. Setelah itu Ibrahim bertanya, bagaimana kondisi kalian? Maksudnya tentang kehidupan dan kondisi mereka. Isterinya menjawab, kami baik-baik sahaja dan kehidupan kami lapang. Ia memuji Allah Azza wa Jalla. Ibrahim bertanya, apakah makanan kalian? Daging, jawab isteri Ismail. Apa minuman kalian? Tanya Ibrahim. Air. Jawabnya, Ibrahim kemudian berdoa, ya Allah, berkahilah daging dan air mereka. Nabi SAW menuturkan, mereka saat itu belum memiliki biji-bijian. Anda mereka punya tentu didoakan Ibrahim AS. Beliau juga menuturkan, tak seorang pun di luar Mekah yang tidak memakan daging dan air pada saat itu, melainkan pasti sakit perut. Okay? Di luar Mekah. Dalam Mekah sebab dah didoakan oleh Nabi Ibrahim AS. Ibrahim kemudian berkata, setelah suamimu pulang nanti, sampaikan salam padanya dan perintahkan ia agar memperkuat ambang pintu rumah. Setelah Ismail pulang, ia bertanya, apa tadi ada tamu yang datang? Isterinya menjawab, ya, tadi ada orang tua datang, penampilannya bagus. Isterinya memuji Ibrahim AS. Ia menanyakanmu padaku dan aku pun memberitahukan padanya. Setelah itu dia bertanya kepadaku tentang kehidupan kami. Aku sampaikan kepadanya bahawa kami baik-baik saja. Ismail bertanya, apakah ia meninggalkan suatu pesan padamu? Isteri berkata, ya. Dia memintaku untuk menyampaikan salam padamu dan menyuruhmu untuk memperkuat ambang pintu rumah. Ismail kemudian berkata, dia itu ayahku dan yang dimaksud ambang pintu rumah itu adalah kamu. Beliau menyuruhku untuk mempertahankanmu sebagai isteri. Nah, jangan ceraikan. Maksud itulah. Ini ada pengajaran yang dapat kita ambil kan. Sebagai suami, sebagai isteri ni macam itulah dia kena jaga kan. Baik, peletakan batu pertama Kaabah. Selang beberapa lama pula Ibrahim tidak kunjung datang. Setelah itu Ibrahim datang saat Ismail tengah membetulkan anak panah miliknya di bawah sebuah pohon besar di dekat Zamzam. Saat melihat Ibrahim, Ismail langsung menghampirinya. Keduanya melakukan sesuatu yang dilakukan seorang ayah kepada anak.
yang dilakukan seorang anak kepada ayah. Betul lah, menjemput peluk dan semua kan. Gitu. Setelah itu Ibrahim berkata, hai Ismail, Allah memerintahkan sesuatu padaku. Ismail membalas, silakan ayah laksanakan perintah Rabb. Artinya, Ibrahim bertanya, kamu membantuku? Pasti. Jawabnya. Ismail kata, pasti. Ibrahim menjelaskan, sungguh Allah memerintahkan aku untuk membangun sebuah rumah di sini. Ibrahim kemudian menjelaskan akan membangun sebuah bangunan tinggi melebihi yang ada di sekitarnya. Saat itu Ibrahim dan Ismail mendirikan pondasi-pondasi, yang pondasi ini dasar lah, konkret, Baitullah. Ya, itu. Ismail yang menggotong batu, maknanya dia yang bawa batu kan, diusung batu. Sementara Ibrahim yang membangunnya. Anak dia Ismail bawa batu, ayah dia susun. Ya, susun. Setelahnya bangunannya tinggi, Ibrahim membawa batu tersebut lalu dia letakkan. Ibrahim berdiri di atas batu itu saat ia tengah membangun. Sementara Ismail terus menyerahkan batu-batuan padanya. Keduanya mengucapkan doa dalam kondisi seperti itulah. Dalam surah Al-Baqarah ayat 127. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim kan. Tuhan kami, terimalah daripada kami. Sungguhnya Engkau lah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Selanjutnya Al-Imam Al-Bukhari menuturkan, Abdullah bin Ibrahim bercerita kepada kami, Abu Amir Abdul Malik bin Amr bercerita kepada kami, Ibrahim bin Nafi' bercerita kepada kami, dari Kasir dan Kasir, dari Kasir daripada Sa'id bin Jubair, daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yang menuturkan, saat terjadi kecemburuan antara Ibrahim dan Sarah, Ibrahim pergi membawa Ismail dan ibunya Hajar yang membawa geribah berisi air. Ibn Abbas menyebutkan kisah selanjutnya hampir sama seperti kisah di atas. Kisah yang dituturkan oleh Ibn Abbas ini sebagainya mengindikasikan marfu'. Marfu' ini sesuatu yang diceritakan oleh Nabi SAW sebab dia kira benda, termasuk benda ghaib kan? Benda ghaib yang nisbi. Namun sebahagian lainnya gharib. Kemudian didapatkan Ibn Abbas daripada kisah-kisah Israeliat. Ibn Abbas ambil daripada Ka'ab al-Ahbar kan? Salahnya. Dan kisah ini disebutkan bahawa Ismail saat itu masih disusui. Ya, ketika dibawa ke Mekah tu. Okey. Kemudian perintah khitan kepada Nabi Ibrahim AS. Sunatlah. Versi para pemilik kitab Taurat, Allah memerintahkan Ibrahim untuk mengkhitan anaknya Ismail. Juga para budak dan lainnya. Mereka ini perintah ini turun setelah Ibrahim berusia 99 tahun. Dan usia Ismail itu saat itu menginjak 13 tahun. Kan? Perintah Allah ini dilaksanakan Ibrahim terhadap keluarganya. Ia menunjukkan khitan hukumnya wajib. Untuk itu pendapat ulama yang sahih adalah wajib bagi kaum lelaki seperti yang dijelaskan di bahagian yang tersendiri. Untuk perempuan tak wajib lah. Kan? Sunat ya. Gitu. Disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan Al-Imam Al-Bukhari. Qutaibah bercerita kepada kami, Mughirah bin Abdul Rahman Al-Qurashi bercerita kepada kami, dari Abu Zanad, dari Al-Araj, dari Abu Hurairah, Ibn Turkan, Nabi SAW bersabda, Ibrahim khitan dalam usia 80 tahun dengan menggunakan kapak. Kan? Ini dalam Bukhari, kitab dari Sahih Bukhari, menggunakan kapak. Dia kapak, tak tahu kan, kalau kita fikir kapak. Riwayat ini juga yang disampaikan oleh Ibrahim bin Ashaq dari Abu Zanad. Seperti itu juga Ajlan dari Abu Hurairah. Juga diriwayatkan Muhammad bin Amr bin Abu Salamah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Demikian pula riwayat Muslim dari Qutaibah. Sebahagian mata hadis menyebutkan Ibrahim khitan setelah mencapai usia 80 tahun. Dia khitan dengan menggunakan kapak. Qudum dalam hadis ini maksudnya kapak. Pendapat lain menyebut Qudum adalah nama tempat. Okey, matan ini tidak menafikan riwayat lain yang menyebutkan Ibrahim khitan lebih dari usia 80 tahun. Seperti yang akan disebutkan berikutnya. Saat membahas wafatnya Ibrahim, di antaranya disebutkan dalam hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu daripada Rasulullah SAW, sabdanya, Ibrahim khitan dalam usia 120 tahun dan hidup 80 tahun setelah itu. Hadis riwayat Ibn Hibban dan kitab sahihnya. Ya. Jadi maknanya 200 tahun kan? 120 sampai 80, 200 tahun lah. Rangkaian kisah ini tidak menyinggung tentang Ismail dan hanya menyebut 3 kali kedatangan Ibrahim. Kedatangan pertama setelah Ismail menikah dan setelah Hajar meninggal. Bagaimana mungkin Ibrahim meninggalkan mereka saat
Ismail masih kecil seperti disebutkan dalam riwayat di atas, hingga Ismail menikah. Bagaimana mungkin selama itu Ibrahim tidak pernah datang untuk menengok kondisi mereka? Salah satu riwayat menyebutkan bumi diperpendek jaraknya untuk Ibrahim. Pendapat lain menyebutkan saat menjenguk mereka Ibrahim naik burak. Bagaimana mungkin Ibrahim tidak menengok kondisi mereka, sementara mereka dalam kesulitan berat dan amat memerlukan bantuan. Sepertinya rangkaian kisah ini bersumber daripada kisah-kisah Israeliat, kan? Dan dibumbui ini maksudnya dimasuk-masuk lah, dia macam-macam cerita kan, nak bagi seronok dengar, dengan sedikit riwayat-riwayat marfu'. Kisah ini juga tidak menyebut Ismail Az-Zabih, seperti yang telah kami jelaskan. Az-Zabih yang disebut dalam surah As-Saffat adalah Ismail alaihissalam, menurut pendapat yang sahih. Kemudian pasal yang ke-6, kisah anak yang disembelih, yakni Ismail alaihissalam. InsyaAllah nanti kita baca lagi lah. Jadi maknanya kisah kan yang disebut dalam surah Safat tu kan, apa nama? Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza tara. Qala rabbi qala abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah min as-sabirin kan. Begitu. Ayat dah. Jadi kita bantu di sini, maknanya nanti bersama lagi lah insyaallah taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.